Hai guys, Assalamualaikum and welcome back to OD channel. Okay guys, hari ni aku bukan nak buat konten pasal Raven Meta ni. Belum lagi, okay, korang sabar. Sebab aku tahu ramai yang tengah tunggu untuk aku bagi feedback pasal Raven Meta aku ni. Tapi yang paling penting, aku punya Raven Meta ni dah siap dah dia punya cermin, okay. So korang tunggu next video nanti. Aku tengah try lagi cermin mata ni dan aku akan bagi feedback kat korang nanti, okay. Stay tune. Tapi hari ni guys, apa yang special dia, aku nak buat konten pasal Insta360 X5 ni. Aku dah pakai baru-baru ni, so aku nak bagi feedback kat korang. Aku tahu kat luar sana masih tercari-cari action camera apa yang patut korang beli, okay? Contohnya macam Insta360 X5 ke, ataupun Ace Pro 2 ke, ataupun DJI Osmo Action 5 Pro. Sure korang masih confused kan? Tak tahu nak ambil yang mana satu. So guys, aku rasa kontennya ni hopefully dapat membantu korang lah. Dan guys, untuk Insta360 X5 ni dia baru lagi keluar. Dan kalau korang tahu sebenarnya sebelum ni aku ada pakai Insta360 dari first edition sampai yang kelima ni. Memang tak pernah miss. Dan mana-mana aku pergi buat aktiviti outdoor ke, pergi camping ke, pergi mana-mana je aktiviti outdoor, aku akan bawa kamera Insta360. Dekat TikTok aku ada post konten pasal Ace Pro 2 dan juga Osmo Action 5 Pro. So konten tu agak viral dan dekat comment section banyak gila yang komen. Ada yang prefer DJI, ada yang prefer Ace Pro, ada juga yang prefer untuk X5, okay, X series. Okay, kalau nak kata kelebihan untuk semua-semua ni, semua ni adalah tahan lasak punya kamera, okay. Untuk korang buat aktiviti outdoor yang lasak, tiga kamera ni boleh pakai. Dan kalau nak katakan mana satu yang best, memang aku susah nak cakap. Masing-masing ada minat dia yang tersendiri, okay. Ada yang minat DJI, ada yang minat Insta360. So depends dengan korang masing-masing mana satu yang korang minat. Aku sendiri sebenarnya pun memang susah gila nak pilih guys. Sebab bagi aku masing-masing ada kelebihan dan juga kekurangan dia sendiri. Selalunya orang tanya kat aku lah, Odi, kamera apa yang dia sesuai untuk pakai bawa pergi travel, bawa pergi outdoor, apa-apa aktiviti luar yang dia nak pakai, kamera apa yang best untuk action camera lah. Kalau korang tahu, aku memang akan suggest Insta360 X5. Mesti korang macam, lah kenapa aku pilih X5? Kenapa aku tak nak pilih Ace Pro ke? Ataupun tak nak pilih DJI Osmo Action 5 Pro ke? Okay, kenapa? Okay, personally ini adalah pendapat aku, okay. Ini pendapat aku yang aku pernah guna. Ataupun kalau korang ada pendapat masing-masing, silakan korang tinggalkan dekat ruangan komen. Aku pun nak tahu pendapat korang berkenaan dengan kamera masing-masing ni, okay. Tapi sebelum tu guys, aku nak share dengan korang sebenarnya Insta360 ni aku dah ada daripada dia punya siri yang pertama lagi. Nampak ni dalam box, okay. So jom kita tengok. Aku masih simpan lagi guys. Dulu punya kamera Insta360 dia macam Lego, berasing-asing macam ni. Ini yang first edition tak salah aku. So kau bayangkan aku pernah pakai ni dulu, memang sangat-sangat best. Dan aku ada pakai bawa pergi camping. Bagi siapa yang belum pernah lagi tengok aku punya review yang first dulu, korang boleh klik link dekat atas ni, okay. Memang beza gila daripada yang dulu punya dengan yang sekarang punya. Dia punya kualiti video dan juga kualiti sound memang sangat-sangat beza. Banyak improvement yang dia dah buat. Baru-baru ni aku ada pakai kamera Insta360 X5 ni bawa pergi hiking dekat Perak, Bukit Berkeh. Bagi siapa yang belum pernah lagi pergi ke Bukit Berkeh dekat Perak tu, korang boleh klik link dekat atas ni. Korang tengok aku ada share korang pengalaman aku pergi dekat Bukit Berkeh tu. So sepanjang aku dekat sana buat aktiviti outdoor, memang aku menggunakan Insta360 X5. Dan apa yang aku boleh cakap dengan korang, pengalaman untuk pergi ke Bukit Berkeh tu memang sangat-sangat best, okay. Aku pergi kat sana sampai dalam pukul 2 pagi macam tu. So dah start hiking sampai ke atas dalam pukul 6. Dalam pukul 6 kita orang solat subuh semua kat atas tu. Walaupun dalam perjalanan tu agak hujan sekejap, so tak ada halangan yang terlampau teruk sangat lah. Hujan sekejap je dan kita orang sampai ke atas tu waktu subuh. Sampai ke atas tu kita orang semua solat subuh dulu dan sambil tu layan sunrise. Tapi sunrise masa tu tak berapa nak ada. So apa yang ada masa pagi tu adalah awan kapet. So dapatlah juga untuk view awan kapet tu. Tapi guys, apa yang aku boleh share dengan korang, bagi siapa yang belum pernah lagi ke Bukit Berkeh tu, korang kena pergi. Okay, sebabnya dulu aku pernah pergi ke Lombok. Tak salah aku pergi ke Bukit Batu Hidung ke apa benda, nama dia aku dah lupa dah. View dia aku macam mengimbau kenangan masa aku pergi ke Lombok dulu. Okay, sebab apa? View dia, korang bayangkan kita dekat tengah-tengah bukit, keliling bukit tu dia ada kawasan perumahan, viewnya agak jauh. Lepas tu keliling dia juga ada bukit bukau. Di antara bukit-bukit tu ada awan kapet. Cuma pagi tu tak ada dapat sunrise sangat lah. So view dia tu memang mengimbau kenangan aku masa dekat Lombok dulu. Selalunya macam aku pernah hiking dululah dekat bukit mana? Bukit Gasing tak salah aku. Aku dah lupa lah nama-nama sebab dah lama gila aku tak hiking kan. Sebab last aku patah anchor dulu tu, lepas tu memang dah lama gila aku tak hiking. So nama-nama bukit pun aku dah lupa dah. So bukit yang selalunya aku pergi hiking dengan kawan-kawan aku tu, view dia seolah-olah macam sama je. Tapi untuk
untuk yang dekat Bukit Berkeh ni, aku suka sebab dia berada dekat tengah-tengah. So keliling dia tu adalah view bukit-bukit dan juga kawasan perumahan dan ada awan kapet. So aku rasa kalau dapat tengok sunrise masa tu, mungkin agak cantik sikit lah video ataupun gambar aku. Tapi apakan daya, masa tu tak ada rezeki. So tak apalah, maybe next time. Tapi kalau korang nak tahu macam untuk hiking tu susah ke tak sebenarnya, bagi aku agak simple. Dan kalau korang nak tahu sebenarnya badan aku bukan yang jenis badan yang fit, agak berisi sikit. Dan apa yang aku buat, aku ada je cardio dekat gym, aku buat treadmill semua tu kan. Tapi so far alhamdulillah aku dapat sampai dekat atas tu, dan aku rasa penat dia tu tak terlampau penat macam aku pergi hiking dekat Kelantan dulu. Kat Kelantan tu memang agak struggle sikit jelah dengan bawa weight semua tu kan. Tapi kali ni untuk dekat Bukit Berkeh ni, dia agak santai. So, pengalaman aku masa hiking dekat sana, aku menggunakan Insta360 X5. First kali macam aku share dengan korang tadi, untuk kita orang start hiking tu, kita orang start pukul 2 pagi, waktu yang gelap dan kurang cahaya. So guys, jom kita tengok video ni, hasil yang aku ambil pada waktu yang kurang cahaya masa kita orang hiking tu. Cahaya masa tu memang sangat-sangat kurang. Okay, apa yang ada pada masa tu, headlamp yang aku pakai dan juga headlamp dekat kawan-kawan kita orang sendirilah. Apa yang aku boleh cakap untuk video waktu yang kurang cahaya dengan menggunakan Insta360 X5 ni, bagi aku kualiti video dia memang sangat-sangat mengagumkan lah. Sebab apa? Bila korang shoot pada waktu yang kurang cahaya, dia akan tukar kepada pure video. Pure video tu adalah untuk yang video mode untuk yang kurang cahaya. Dia akan auto detect korang punya pencahayaan video tu agak kurang cahaya, dan dia akan automatic tukar kepada pure video. So pure video ni adalah function yang untuk lebih kurang macam night mode punya style lah. Apa yang dia akan buat, dia akan bagi nampak video korang tu lebih jelas. Itu adalah videonya waktu kita orang nak hiking dalam pukul 2, pukul 3 pagi macam itulah. Dan waktunya kita orang sampai dekat atas tu dalam pukul 6 pagi. Okey, 6 pagi macam aku cakap korang, kita orang solat semua, dan sambil-sambil tu kita orang lepak dekat atas tu sambil nak tunggu sunrise. Sambil nak tunggu sunrise tu, ada kawan aku sediakan breakfast lah, dan korang tengok hasil video yang waktu nak menunggu sunrise tu. So video kita orang masa ni, kalau korang tengok sebenarnya waktu tu dalam pukul 6.30 nak ke pukul 7. So waktu yang dah nak keluar sunrise. Dan kalau korang tengok sebenarnya struktur muka masing-masing nampak clear, nampak jelas walaupun dengan suluh headlamp je. Lepas tu kalau tengok warna-warna pula, warna baju yang aku pakai warna kuning, lepas tu kawan aku pakai telekung warna hijau, ada yang kawan aku pakai baju blue black. Okay, semua tu nampak, warna dia tu nampak dengan jelas. So awan-awan dekat belakang tu dah nampak warna yang membiru, daripada gelap tadi, tapi sekarang kita dah nampak warna yang membiru. Dia dah nak jadi sunrise. So bagi aku kualiti video untuk low light X5 ni memang sangat-sangat superb. Perbezaan yang pernah aku pakai Insta360 version yang sebelum ni, untuk video kali ni bagi aku memang sangat-sangat best dia punya kualiti low light tu. Sebab apa? Sebab dia ada pure version ataupun dia ada low light punya mode untuk korang shoot waktu yang kurang cahaya. Cuba korang bayangkan kalau video waktu low light pun dia dah nampak kualiti dia macam tu, dan cuba korang bayangkan kalau korang shoot waktu yang siang, macam mana agaknya rupa kalau aku shoot waktu siang pula. Sebenarnya video ni aku tak edit langsung, aku just edit untuk dapatkan size video tu dan juga kedudukan aku. Itu saja, aku tak enhance color langsung. Hasil daripada setiap sudut video tu, kalau korang tengok warna-warna pokok tu memang nampak warna hijau cair, hijau pekat, semua tu nampak. Daripada lalang, okey, lalang yang kat bahagian bawah tu warna-warna coklat, semua tu memang nampak dengan jelas. Dan juga dekat bahagian belakang tu guys, memang nampak struktur awan tu, lekuk-lekuk awan tu memang nampak dekat bahagian belakang tu. So that's why aku cakap kualiti video kali ni untuk X5 memang sangat-sangat best. Aku puji gila dia punya kualiti video. Dan mesti korang nak tahu kan, kualiti video yang aku shoot pada masa tu aku pakai resolution yang mana. Kalau korang nak tahu sebenarnya aku menggunakan 5.7K. Sebelum tu aku nak nasihat kat korang semua, bagi siapa yang dah ada Insta360 ataupun bagi siapa yang baru nak beli Insta360, jangan lakukan kesilapan ni, okay? Make sure kalau korang nak record, kalau boleh korang jangan record 8K. Okay, kalau korang tahu yang latest version punya Insta360 dia boleh record sampai 8K. Nak record 8K tu korang boleh record 8K, tapi make sure korang kena ada komputer ke laptop ke yang bersesuaian, yang korang boleh install dia punya application sendiri untuk support edit
8K. Dan katalah korang pakai phone, mesti korang macam takkan phone tak boleh pakai. Sebenarnya phone guys, dia tak support lagi. Aku pernah menggunakan S Pro sebelum ni, aku record menggunakan 8K dan aku nak edit menggunakan Insta360 punya application dekat phone, memang tak boleh. Dia tak detect langsung. Nak pakai 8K tu, make sure korang kena ada komputer ataupun laptop yang korang kena download dia punya application yang lain untuk support edit 8K. Kalau korang shoot 8K, lepas tu kalau korang tengok hasil kualiti video dia dekat kamera tu sendiri, tak kisahlah dekat Insta360 X5 ke S Pro ke, lepas korang dah shoot, korang tengok memang lawa sangat-sangat dia punya kualiti video. Okay, apa lagi yang best untuk Insta360 ni? Okay, bagi pendapat aku, untuk Insta360 ni dia punya accessories. Okay, bagi siapa kat luar sana yang sukakan accessories, Insta360 ni memang banyak sangat accessories yang best. Untuk Insta360 ni dia ada invisible selfie stick. Ni selfie stick. Okay, lepas tu ni ada yang untuk buat untuk pusing-pusing tu. Okay, aku lupa apa nama dia. 300cm punya stick. Okay, ni 300cm, panjang gila. Apa yang best, dia boleh buat something kat sini. Nanti aku share dengan korang, okay? Underwater casing. Lepas tu ada lagi satu accessories yang aku pakai masa aku pergi hiking tu. Kadang-kadang bila korang hiking, korang penat. Okay, korang penat. So takkan korang nak pegang je Insta360 tu kan? Rasa penat, rasa rimas kan? So apa yang best, korang boleh letak dekat bag tu, dia magnet. Korang just letak je. Bila tak nak pakai, letak. Bila nak pakai, pusingkan, dia boleh keluar terus. Itu adalah accessories yang aku pakai masa hiking. So sebenarnya nak ikutkan Insta360 ni, dia ada banyak sangat accessories yang best-best. Korang boleh check dekat dia punya website ataupun aku sediakan je link website dia direct, korang boleh tengok dekat situ. Dia ada banyak sangat aksesori. Naik basikal ataupun motor, dia ada khas aksesoris dia. Banyak, memang banyak sangat. Aku tak adalah dapat pakai semua, tapi ada beberapa yang aku pernah pakai memang sangat-sangat best. Dan next, kenapa aku suka Insta360 X5 dan kenapa aku suggest korang Insta360 X5 ni? Dia boleh shoot creative shot. Okay, macam mana nak buat? Disebabkan dia boleh shoot 360 punya view. Contohnya guys, dengan menggunakan invisible selfie stick ni. Okay, contohnya korang pegang kamera macam ni, sambil tu korang merakam video, buat vlog. Apa yang best dia guys, korang punya selfie stick ni memang tak nampak langsung. Serius, tak nampak langsung. Yang kadang-kadang orang pun pelik. Aku pernah bawa kamera aku ni, bawa pergi office. Ada beberapa orang yang tanya dekat aku, Sufian, bukan ke you pakai stick tadi masa ambil gambar, tapi mana you punya stick tu tak nampak pun? Ramai yang tak tahu. That's why lah dia dipanggil invisible selfie stick. Speciality untuk Insta360 punya version, okay? So far untuk kamera lain tu aku macam tak pernah nampak lagi. Bukan tu je, dengan menggunakan selfie stick ni, korang boleh letak dekat tengah-tengah. Lepas tu korang boleh buat creative shot. Macam apa? Macam kanak-kanak Ribena kan? Lantak kan? Letak tepi semua kanak-kanak Ribena tu. Yang penting kita orang enjoy setiap kali kita orang buat aktiviti. Tak kisahlah travel ke, outdoor ke, kita orang enjoy dengan menggunakan Insta360 ni. Dan macam mana nak dapatkan video ni sebenarnya? Korang just edit menggunakan application yang ada dekat phone, application Insta360 ni. Korang just adjustkan dia punya kedudukan gambar ataupun video ni untuk dapatkan hasil yang macam ni. So apa yang korang boleh buat dengan 300cm ni? Okay, contohnya katalah korang tak ada drone. Masa korang travel, korang tak ada drone ataupun korang tak boleh nak bawa drone pergi satu tempat untuk travel. So korang tak perlu risau, dengan menggunakan invisible selfie stick ni 300cm dan juga Insta360 X5, korang boleh hasilkan satu video yang nampak macam drone. Nampak tak hasil dia? Hasil dia lebih kurang macam korang gunakan drone. Walaupun tak adalah terlampau tinggi sangat, tapi bagi aku hasil dia tu memang nampak seolah-olah macam drone. Yelah, kadang-kadang kita buat vlog dekat YouTube ke, dekat korang punya TikTok video, IG Reels, kadang-kadang nak masukkan footage drone tu sikit je. So korang tak payah nak bawa drone tu, korang just bawa invisible selfie stick yang 300cm ni dengan Insta360 X5. So korang boleh hasilkan video dia. So macam mana nak hasilkan video dia? Macam sama juga, korang just shoot je. Dan yang paling penting, last kali korang edit dengan menggunakan application 360, Insta360 dekat phone. Dan guys, bagi siapa yang pakai selfie stick ni, invisible selfie stick yang besar ni ataupun yang kecil ni, make sure bila korang travel, korang check in, letak dalam luggage, okay? Sebab ada certain negara, benda ni diorang akan rampas sebab diorang anggap benda ni sebagai senjata. Okay, next, kenapa aku pilih Insta360 X5? Okay, next sebab audio quality. Macam yang aku pernah pakai X4, X3, X2 sebelum ni, okay, dia punya perubahan tu memang aku nampak sangat-sangat ketara. Dia punya perbezaan dia tu. Macam kat luar sana pernah tanya aku, X5 ni sesuai buat vlog ke tak? Dan aku cakap korang sesuai kan? Dan untuk audio quality dia, jom kita tengok video aku ni. Okay guys, so tadi masa kita hiking tu pukul
4 pagi. So kita orang sampai dekat atas tu dalam pukul 6. So waktu tu memang gelap gila, korang tak nampak apa-apa kan. So ni adalah view dia dari kawasan batu-batu yang di pasir-pasir. Track dia bagi aku tak adalah susah macam aku pergi Dabung dulu. Straight away daripada Insta360 X5. Aku tak menggunakan external mic, semuanya adalah internal mic. So dia punya sound quality tu bagi aku jelas. So kita dengar pun boleh clear lah dengar apa benda percakapan yang kita cakap masa kita buat vlog tu. Dan lagi satu video guys, masa ni adalah video yang kita orang turun daripada Bukit Berkeh dan kita orang straight away pergi ke Latar Penyel. Latar Penyel ni adalah satu air terjun yang sangat-sangat unik di kawasan perkampungan orang asli juga. Dan masuk dekat situ sebenarnya kalau satu kereta dia charge RM10. Dia tak ikut kepala, dia ikut kereta. Okey, buat masa kita orang pergi tu adalah dia charge ikut kereta RM10. So RM10 tu termasuk dengan korang nak masuk dekat dalam lah. Dia dah tak kena bayar apa-apa, just RM10 je. Kalau korang nak bermalam, baru korang kena ada charge yang lain lah. Tempat air terjun tu selalunya bunyi bising kan, bunyi air terjun jatuh daripada atas, bunyi air semua tu, dia memang agak bising. Tapi dengan menggunakan Insta360 X5 ni, sound quality dia daripada yang aku cakap semua tu still boleh dengar. Jom kita tengok video ni. Lawa gila kan. So sekarang ni kita orang nak masak-masak dulu sebab kita orang tak lunch lagi. Masak-masak, lepas tu baru kita orang mandi lah. Walaupun kedengaran kat bahagian belakang tu bunyi air-air terjun dan sambil tu aku dia buat vlog sambil bercakap, bagi aku sound quality dia tu masih lagi dengar. Jom kita tengok macam mana aku edit untuk hilangkan sound dekat belakang tu. Lawa gila kan. So sekarang ni kita orang nak masak-masak dulu sebab kita orang tak lunch lagi. Masak-masak, lepas tu baru kita orang mandi lah. Dan lepas edit aku hilangkan sound belakang dia tu, suara air terjun tu aku hilangkan, memang clear. So untuk Insta360 X5 ni dia punya sound quality kali ni memang sangat-sangat padu. Walaupun kita tak menggunakan external mic, kita menggunakan internal mic, sound quality dia memang sangat-sangat dah improve. Okay, kalau korang tengok dekat bahagian belakang ni, okay, bahagian nampak tak? Ni dia dah ada new wind guard. That's why sound quality korang tu lagi better daripada yang siri-siri yang sebelum ni. Kita bercakap pasal stabilization untuk video pula. Disebabkan ni adalah action camera, mestilah kita nak tengok dia punya stabilization kan. Sebab korang nak guna korang punya kamera X5 ni untuk buat aktiviti outdoor, bukannya untuk hiking je. Macam-macam aktiviti korang nak buat untuk guna motor lah, nak guna untuk macam-macam. Ni adalah satu video yang aku record sambil tu aku berlari dengan kawan-kawan aku dekat lereng bukit untuk dapatkan view dekat bahagian tepi lereng bukit tu. Dan kamera tu aku just pegang je sambil tu aku berlari. Kualiti video dia memang sangat-sangat stabil. So korang bayangkan guys, kalau korang pakai kamera yang bukan 360 punya view, korang pakai macam contohnya macam Ace Pro ni lah, yang view dia just satu je. So korang boleh record dekat view yang depan je. Tapi dengan menggunakan Insta360 X5 ni, korang tak perlu buat apa-apa, just pegangkan je, korang boleh record 360 punya view. So memang sangat-sangat best. That's why aku suggest bila orang tanya apa kamera yang sesuai diorang pakai masa travel, aku suggest menggunakan Insta360 X series. Okay, contohnya aku ada satu video ni lepas aku pergi hiking, lepas tu pergi Latar Penyel. Kita orang pergi ke tempat yang agak viral sebelum ni, dekat TikTok pernah viral. Nama tempat ni adalah Pos Kuala Mu. Apa yang best dia, rumah-rumah dekat situ ataupun chalet yang kecil-kecil tu, dia menggunakan dinding dia tu menggunakan buluh, kayu buluh, dan juga bahagian atap tu menggunakan daun mengkuang tak salah aku. Contohnya guys, ini adalah satu video yang aku record dekat dalam rumah chalet. Apa yang best dia, aku menggunakan Insta360 ni, aku tak perlu nak gerakkan kiri kanan atas bawah, tak perlu. So bila aku nak explain kedudukan dalam chalet tu senang. Sebab dia 360 punya view, aku just record je, lepas tu aku edit dan aku pointkan kat mana aku nak. Zoom ke, zoom in, zoom out ke, ataupun aku just point je dekat mana-mana masa editing tu. So guys, macam mana? Senang kan? That's why aku cakap Insta360 ni X series memang sangat-sangat best. Okay, seterusnya apa lagi yang best untuk Insta360 X5? Untuk X5 ni semua benda dia boleh buat. Okay, contohnya katalah korang ada Ace Pro, korang boleh ambil view yang satu je, satu view. Okay, kat depan korang je, dia tak boleh ambil gambar belakang korang semua tu lah. Untuk Insta360 X5 ni, dia boleh shoot 360 punya view ataupun single lens punya view. Single lens tu macam Ace Pro lah. Dia boleh ambil single view je, satu view je. So senang guys, dengan Insta360 ni korang boleh record 360 punya view ataupun single lens punya view. So untuk X series yang sebelum ni, dia tak ada replacement lens kit. Korang kena bawa pergi service center untuk betulkan dia punya lens tu. Tapi untuk yang baru punya ni, X5, korang tak perlu risau. Korang just beli je replacement kit ni. Katalah korang buat aktiviti lasak dan korang punya lens tu pecah, korang just tukar sendiri. Okay, tak
tak perlu bawa pergi kedai. Okay guys, itu semua kelebihan dia. Dah ada kelebihan, takkan tak ada kekurangan pula kan. Untuk kekurangan dia pula, kat sini dia cakap video dia boleh record dengan menggunakan bateri tu, boleh record selama 208 minit. Sebabkan kita buat aktiviti outdoor. Aktiviti outdoor ni kadang-kadang kita bukan buat sekejap kan, kita buat agak lama. Aku pergi hiking semua tu, aku rasa sekejap je bateri dah habis. Untuk aku, aktiviti outdoor dalam 208 minit tu aku rasa memang tak cukup. Korang kena ada extra bateri. So at least extra bateri korang tu ada 2 lagi extra bateri, supaya korang nak continue lagi buat aktiviti outdoor korang tu tak leceh lah. Dan yang kedua, apa yang tak best dia, aku rasa benda ni ramai orang yang komen dekat aku. Ramai yang kata bila diorang guna Insta360 ni, diorang tak tahu guna, diorang tak tahu edit dan diorang jual balik. Awal-awal aku guna Insta360 ni memang aku sendiri pun rasa macam leceh lah. Dan sekarang pun benda tu aku akan rasa leceh sikit. Dari segi contohnya, kalau korang nak record video memang korang seronok, record je macam-macam video korang record. Tapi yang leceh dia masa korang nak edit tu. Korang nak edit dengan menggunakan dia punya application tu, so dia agak susah sikit lah, leceh sikit. Korang nak kena betulkan angle, nak kena tahu angle mana yang sesuai, zoom ke tak nak zoom ke, dekat mana korang nak point. Sebabkan dia 360 punya view, so dia menyeluruh. So agak susah sikit lah. Walaupun aku pernah try menggunakan tracking dekat muka lah, AI tracking lah, tapi bagi aku benda tu dia macam dia tak ikut cita rasa kita sendiri tau. So benda tu tak dapat kepuasan dari segi editing tu. Okay, contohnya aku nak buat video vlog. Contohnya video yang sebelum ni kan, aku buat vlog menggunakan Insta360 X5 ni. So aku kena edit dekat apps dulu. Aku edit, bagi angle mana yang aku nak semua, dah select semua angle, aku dah save. Lepas tu baru aku pergi dekat editing yang software editing yang aku guna, contohnya macam CapCut, baru aku edit style vlog yang aku nak. Okay, so dia macam banyak kerja sikit lah. Tapi kalau video yang simple-simple, contohnya macam video creative shot semua tu, dia tak leceh pun. Benda tu sekejap je, sebab video pun video pendek kan. Tapi untuk dari segi yang video panjang, video vlog, dia agak ambil masa sikit. So aku faham je perasaan korang kat luar sana. Korang nak edit tu macam susah, macam leceh. Aku agree dengan korang. So hopefully dah terjawab lah persoalan korang kenapa aku pilih Insta360 X5 ni. So kalau korang tanya kat aku, macam biasalah, aku akan cakap Insta360 X5. Tapi macam aku cakap dengan korang, aku bukan pilih kasih ke tak. Bagi aku untuk DJI Osmo Action 5 Pro, DJI Osmo Pocket 3 ke, ataupun Ace Pro 2 ke, semuanya aku suka sebab masing-masing ada kelebihan dia dan masing-masing ada keunikan dia sendiri. Okay, dan ada sebarang pertanyaan ke, macam biasa korang boleh tinggalkan dekat ruangan komen. Dan guys, bagi siapa yang baru lagi dekat channel IMOD ni, jangan lupa tekan button subscribe. Okay, sebab aku ada buat konten pasal fotografi, mobigrafi, kadang-kadang ada tutorial sikit. So jangan lupa tekan button subscribe. Dan juga guys, jangan lupa follow aku dekat Instagram, TikTok, dekat Thread, dekat Twitter. Okay, dekat situ aku akan update pasal daily vlog aku dekat IG story semua tu lah. Okay, jangan lupa follow aku. Dan guys, kita jumpa lagi dekat next video. InsyaAllah next video aku akan buat pasal Ray-Ban Meta ni. Okay, stay tune. Bye guys. Assalamualaikum.